warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ruzaimah binti Abdul Rahim daripada Hijrah Aluminium Senang Berhad, bertempat di Taman Perindasan Hujung Kota Bertanda. Kami menyediakan perkhidmatan membuat, membekal dan memasang kerja-kerja gelas dan aluminium seperti aluminium gelas, pintu dan tingkap lah. Bagi sesiapa yang berminat untuk membuat tempahan, boleh hubungi saya di Hijrah Aluminium Senang Berhad. Ini nombor dia dah. Okay, explanation sini kak, ni apa benda ni? Ha? Ni apa benda ni? Ni aluminium casement window. Oh. Ni dia punya alat-alat tu lah.